setiap kali kalau dia kata kena pukul kena apa semua tu kan, okay, pergi pergi hospital, mm-hmm, okay, pergi klinik kan, mana minta pengesahan doktor, simpan benda tu, mm-hmm, kan. Kemudian nanti sampai satu tahap, kalau dia kata suami tu memang masih lagi kaki pukul, mm-hmm, so boleh buat satu laporan polis berdasarkan kita punya laporan doktor tu kan, mm-hmm. Sebab ada setengah-setengah suami yang boleh hanya boleh ditegur dengan undang-undang, mm-hmm. Dia tak kira kalau mak mertua dia cakap ke pak mertua, dia cakap ke jiran, cakap ke pak imam, cakap ke, tapi dia hanya boleh ditegur dengan undang-undang, mm-hmm.